Hai korang, hari ni akan nak buat review pasal washing drum cleaner. Washing drum cleaner ni adalah untuk membasuh drum washing machine kita. Kalau kita dah lama guna washing machine, kita tak tahu pun washing machine kita kotor. Sebab kita tak nampak dan susah nak basuhkan di sebalik drum kita tu. Akak beli benda ni di Daiso. Sebab dekat display yang ada kat Daiso tu katanya viral. So, akak nak cuba hari ni. Jom kita tengok. Kita buka ya. Dalam ni dia kata ada 2 pieces apa benda tak tahulah. Oh, ada 2 pack ni. So, ada 2 pack ni. Jadi apa yang kat belakang ni tulis? Haram, tak faham bahasa Jepun. Oh, yang pandai bahasa Jepun pula. Dah kerja seorang tengah tidur. Apa kita masuk try. Apapun kita masuk kat dalam washing machine, kita biarkan dia rendam 2-3 jam. Okey, jom. Ini adalah washing machine akak. Akak masukkan washing drum cleaner kat tempat kita selalu letak sabun tu. Washing machine kita biar kosong. Jangan ada baju ya. Kemudian hidupkan washing machine kita. Dan akak memilih untuk soak, iaitu merendam. Berdasarkan review pada produk yang lain, kita perlu merendam washing machine kita lebih kurang 3 jam. Jadi washing machine akak memerlukan 3 jam 11 minit untuk merendam. Bila washing machine dah on, air mula masuk ke dalam washing machine. Selepas 1 jam 30 minit, air dalam washing machine ni berubah warna. Dari warna jernih ke warna keruh. Maknanya washing machine akak ni memang kotor. Ini 37 minit. Air dah bertukar menjadi jernih. Sekarang washing machine dah berhenti. Abuk keluar. Melalui pandang akak, benda ni very efektif dan berbaloi dengan harga yang kita beli. Okay, bye.